Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Hari ini saya nak buat ulasan perlawanan di antara Terengganu menentang Melaka United Yang mana Terengganu menang 5-0 hasil jaringan hat-trick dari Cici Kipre satu dari Kepa Sherman dan satu dari Nick Sharif Hasifi. Pada perlawanan ni kita boleh lihat Terengganu punya dominance pada perlawanan ni memang sangat-sangat cemerlang. Mereka punya penguasaan bola di bahagian tengah, bagaimana mereka melakukan switch play, bagaimana mereka exploit bahagian wide area pasukan Melaka United memang is on point. Boleh saya kata daripada segi gameplay dan juga daripada segi taktikal, nampaknya Terengganu bermain dengan corak modern football yang sangat menarik dan boleh dikatakan Nafuzi Ball is the best lah buat masa sekarang. Dan sebelum saya masuk dalam ulasan perlawanan, marilah sama-sama kita doakan supaya goalkeeper pasukan Terengganu Rahadi Azli semoga cepat sembuh. Get well soon. Syafiqallah lah untuk beliau. So, untuk ulasan kali ini, saya akan mulakan dengan pasukan Terengganu dahulu. Apakah perkara positif dan juga apakah perkara yang saya suka tentang corak permainan pasukan Terengganu pada perlawanan ini? Yang pertama yang saya suka dalam corak permainan pasukan Terengganu adalah di bahagian pertahanan sesuatu mereka cuba untuk buidap ataupun ketika mereka punya defend ketika menyerang yang mana kita boleh lihat mereka bermain dengan double inverted fullback yang mana kalau kita lihat dalam EPL City yang guna kaedah ni tetapi dalam perlawanan semalam nampaknya TFC menggunakan corak yang lebih kurang apabila mereka akan meletakkan Azam Azmi dan juga Alim Zakaria yang bermain sebagai right back dan juga left back akan move lebih ke kawasan midfield untuk memberi support kepada Habib Harun dan membolehkan untuk Art dan juga Kipre bertindak lebih ofensif. Jadi akan ada numbers of player yang lebih banyak di bahagian tengah untuk Terengganu kawal bahagian tengah dengan sangat baik. Dan kita boleh tengok penglibatan daripada Alif Zakaria dan juga Azam Azmi ke bahagian serangan pun memang sangat-sangat bagus. Apabila distribution ball pun mereka bagus. Bagaimana apabila Azam Azmi dan juga Alif Zakaria mereka masuk ke bahagian tengah maka winger pasukan Terengganu iaitu sama ada Faiz Nasir Faisal Halim ataupun Nik Sharif. Mereka ini akan stay di bahagian wide area supaya mereka ada ruang yang kosong untuk menerima bola. Jadi itu adalah satu taktikal yang menarik lah. Saya bagi satu contoh gerakan yang dihasilkan oleh Azam Azmi daripada bahagian tengah kepada Faisal Halim yang mana Faisal Halim melakukan crossing ke dalam kotak penalti untuk mencari Kepa Sherman adalah satu corak serangan daripada bahagian tengah yang menarik melibatkan Azam Azmi yang bertindak sebagai inverted fullback ataupun fast fullback dalam bahasa lainnya so benda ni memang sangat-sangat positif kepada pasukan Terengganu ketika mereka menyerang apabila mereka akan ada numbers of player yang lebih banyak di bahagian tengah so mereka tak perlu nak risau sekiranya di counter sebab mereka dah ada dua fullback yang masuk ke bahagian tengah untuk backup kepada Habib Harun dan Ott dan juga Kipri akan lebih ofensif untuk ke bahagian hadapan dan bukan itu sahaja sekiranya kita lihat pada perlawanan ini kita boleh tengok Faisal Halim akan berubah-ubah posisi sama ada beliau berada di bahagian kanan, bahagian kiri ataupun beliau akan lebih masuk ke bahagian tengah untuk memberi sokongan kepada Kipre dan juga Kepo Sherman untuk membentuk lingkap yang baik. Dan sekiranya Faisal Halim masuk ke bahagian tengah kita boleh lihat daripada pembentukan double inverted fullback ni nampaknya Terengganu akan membuat sesuatu yang berbeza ketika Faisal Halim more to midfield ataupun more to attacking uh, di bahagian final third pasukan lawan yang mana mereka akan push Alif Zakaria ataupun Azam Azmi untuk bertindak di bahagian lebih kepada wide area. So mereka akan berubah pula posisi mereka daripada masuk ke midfield, mereka akan jadi offensive fullback untuk berada di bahagian sayap untuk bertindak untuk membuat overlapping dan cover up di bahagian wide area sebab mereka punya winger dah masuk ke bahagian tengah. Itu adalah satu taktikal yang cemerlang lah yang boleh saya katakan dibentuk oleh Coach Nafuzi Zain. Itu yang pertama di bahagian pertahanan. Yang kedua, untuk perlawanan ni apa perkara yang positifnya adalah combination antara Kepa Sherman dan juga Kipri. Nampaknya Double K sudah menemui ramuan mereka untuk beraksi bersama. Sebab apa? Sebelum ni kalau kita lihat daripada awal season sampailah masuk half season, gabungan Double K ni seakan-akan tidak memberi impak yang positif. Tetapi untuk perlawanan semalam kita boleh lihat bagaimana gandingan dua player ni mampu untuk membentuk gandingan yang baik di bahagian serangan pasukan Terengganu. Yang mana kita boleh lihat Kepo Sherman dan juga Cici Kipri mempunyai work rate yang sangat bagus. Mereka boleh membentuk combination yang bagus serta link up play yang sangat cemerlang apabila Kepa Sherman drop ke bahagian midfield maka Kipre akan cover up tempat Kepa Sherman sebagai target man sekiranya Kipre yang turun untuk drop lebih kepada bahagian midfield maka Kepa Sherman lah yang akan stay di atas so mereka berdua ni boleh saling-saling ganti formation dan juga backup antara satu sama lain untuk menjadi pemain yang menjadi target man dan juga menjadi striker dalam masa yang sama so daripada rotation mereka punya position berlaku mereka dah boleh baca. Kalau kalau kipah duduk atas, kipri akan duduk belakang dia. Kalau kipri duduk atas, kipah akan duduk belakang dia. Yang membolehkan mereka boleh create banyak space kepada winger dan boleh create banyak space kepada mini odd di bahagian tengah. So, benda tu sangat-sangat bagus lah apabila combination play daripada kipah dengan kipri ni menjadi pada perlawanan semalam. Itu yang kedua. Yang ketiga, apabila berbicara tentang pasukan Terengganu ni, kita boleh tengok di bahagian winger mereka iaitu Faisal Halim Faiz Nasir waktu first half, yang mana kita boleh katakan Faizah Halim dan juga Faiz Nasir Nampaknya bertindak dengan sangat cemerlang di bahagian kanan dan juga bahagian kiri. Kita boleh tengok sekiranya Faizah Halim kurang mendapatkan bola di bahagian kiri, Faizah Halim akan melakukan rotation dengan Faiz Nasir supaya Faiz Nasir akan pergi ke kiri dan Faizah Halim akan bermain di kanan. Dan kita boleh tengok banyak switch play yang dilakukan di bahagian tengah pasukan Terengganu apabila mereka ingin buka game mereka akan cuba sedaya upaya untuk cari Faisal Halim di winger ataupun Faiz Nasir di bahagian kiri dan kita boleh tengok juga sekiranya Faisal Halim masuk lebih kepada bahagian midfield maka Faiz Nasir yang akan bertindak untuk cover up di bahagian wide area untuk jadi link up player di situ dan beliau juga boleh involve untuk membentuk gandingan yang menarik so boleh dikatakan untuk winger pasukan Terengganu ni mereka mempunyai winger yang versatile dan winger yang bagus terutamanya kita boleh tengok Faiz Nasir punya gameplay memang mantap dan untuk Faisal Halim daripada perlawanan ini kita boleh dikatakan dari segi work rate beliau memang sangat-sangat bagus daripada segi technical individu memang sangat cemerlang daripada segi passing accuracy dan juga vision yang mana kita boleh tengok dia memang menyusahkan bahagian pertahanan pasukan Melaka United dengan passing yang dia ada dengan ball control yang dia ada dan dia pandai untuk melakukan cutback, back crossing dan sebagainya untuk mencari sama ada Kepah ataupun Kipre di bahagian hadapan dengan dribbling beliau yang sangat sangat-sangat simple tetapi boleh untuk menewaskan pertahanan Melaka memang Faisal Halim antara the best player dalam pasukan Terengganu buat masa sekarang kita boleh tengok dia bukan sahaja hebat di bahagian wide area ataupun di bahagian sayap untuk exploit pertahanan Melaka tetapi sebaliknya Faisal Halim juga hebat bermain dalam small space dan bermain di bahagian tengah untuk backup kepada Kipri ataupun Kipos Sherman so dia boleh main dalam kawasan yang kecil lebih kepada di box dan boleh bermain juga dalam bahagian bahagian kawasan white area. Tu benda yang positif lah untuk pasukan Terengganu. Dan kita boleh lihat juga mereka ada Nick Sharif Hasifi. Yang mana Nick Sharif Hasifi ni bagi saya dia adalah typical player yang boleh dijadikan super sub. Apabila kemasukan beliau pun tidaklah mengubah banyak corak permainan pasukan Terengganu. Sebaliknya mereka lebih efisien di bahagian sayap. Apabila ada gabungan yang menarik apabila Nick Sharif masuk. So dia boleh memberi ancaman yang lebih baiklah kepada bahagian pertahanan pasukan Melayu. So semalam dia berjaya skor dia ber, Boleh saya katakan uh, Nick Sharif ni Dia sentiasa berada di tempat yang betul Untuk menjadi lingkap player Dan berada di tempat yang betul untuk menerima bola Itu yang ketiga yang saya suka tentang pasukan Terengganu Yang keempat pada pasukan Terengganu Apa yang saya suka adalah daripada segi pembinaan yang awal Jadi saya cakap adalah mengenai inverted fullback Yang bermain dengan double Dan perkara yang saya suka tentang perkara ini Dia telah memberikan gandingan di bahagian bahagian tengah untuk lebih aktif dan proaktif untuk lebih bertindak lebih agresif dan juga ofensif ketika mereka menyerang. Yang mana kita boleh lihat Habib Harun, Manny Ott dan juga Cici Kipre mereka sentiasa membentuk triangle shape yang bagus ketika mereka menyerang dan kita boleh tengok Manny Ott akan sentiasa memberi support kepada Cici Kipre di bahagian tengah dan Habib Harun dia akan sentiasa berada di belakang dua player ni untuk memastikan yang mereka sentiasa ada option untuk melakukan passing back untuk mereka create another attacking uh, punya cara ataupun corak sekiranya mereka tak boleh nak penetrate. Bahagian pertahanan pasukan Melaka So benda tu memberikan satu gerakan yang efektif dan juga efisien Di bahagian tengah pasukan Terengganu Dan semalam kita boleh tengok gerakan 1-2 daripada Cici Kipri Daripada Manny Ott kepada Cici Kipri Dan dapat bantuan Faisal Halim yang masuk ke tengah So mereka punya movement, mereka punya off-ball movement Pergerakan semalam memang boleh dikatakan on point Dan mereka tak perlu pun nak risau sekiranya mereka di counter Sebab apa? Sebab fullback mereka dah ready dah di bahagian tengah ni untuk cover up. So, di belakang sekali ada pula Papel Dekiti dan juga Syarul Nizam. So, mereka boleh cover up tempat mereka punya fullback sekiranya pemain lawan ingin buat counter attack dengan lomba dan sebagainya. So, boleh dikatakan taktikal yang ditunjukkan oleh pasukan Terengganu yang dibuat oleh coach Nafuzi Zain ni boleh saya katakan is the best game semalam memang ush, Terengganu main memang lawa super cemerlang saya tengok memang oh indahnya bola sepak macam itulah saya tengok game Terengganu semalam. So itu untuk pasukan Terengganu. Untuk pasukan Melaka bagi saya untuk first half bagi mereka bagi saya mereka bermain dengan agak baik. Uh, uh, pemain yang boleh saya katakan antara the best player dalam padang untuk pasukan Melaka semalam adalah Haziq Puat. Ad. Yang mana bagi saya walaupun Terengganu berjaya untuk menjaringkan 5 gol tetapi Haziq Puat menunjukkan satu corak permainan yang bagus di bahagian pertahanan. Apabila beliau berjaya untuk melakukan interception blocking yang penting. Ada beberapa ketika terutamanya di first half banyak percubaan yang dihalang dan dibaca oleh Haziq Puat dalam mengekang asalkan daripada Faiz Halim daripada memberi ruang kepada Kepa Sherman. Bagi saya Haziq Puat is one of the best player di bahagian centre back pasukan Melaka. Tetapi sayanglah. Sebab apa? Sebab pasukan Terengganu bukan hanya memfokuskan titik menyerang mereka di bahagian tengah tetapi mereka juga memfokuskan titik serangan mereka di bahagian wide area yang menyebabkan pasukan Melaka punya bahagian pertahanan di bahagian kanan dan juga kiri senang diexploit oleh barisan pasukan serangan Terengganu. Itu yang menyebabkan Haziq Puat dan juga Fadlisyah tak boleh nak cover up banyak sebab Melaka punya defend di kanan dan juga kiri sering expose dan senang untuk dipenetrate oleh pemain-pemain sayap pasukan Terengganu. And, jadi benda tu pun bermasalah. Yang kedua boleh saya katakan defensif midfielder pasukan Melaka pada peluaran ni agak kurang daripada segi keagresifan mereka. Yang mana sebelum ni kalau kita lihat Melaka punya defensif midfielder pemain seperti Fadil, Hasbullah, Justin Bas dan juga Fakurullah. Mereka ni pemain yang agresif yang sering membuat kerja-kerja kotor, sering membuat terjahan keras ataupun blocking ataupun marking yang ketat dan sebagainya. Tetapi untuk peluaran ni mereka agak merudum sikit. Mereka punya corak permainan. Dan saya mahu harapkan mereka improve balik dan jadi balik seperti mana awal season yang mana mereka menunjukkan performa yang baik di tengah-tengah season tetapi sekarang boleh dikatakan performa mereka agak down dan ketika in term of attacking apabila pasukan Melaka cuba menyerang yang boleh saya katakan Ifedayo selalu drop his position Ifedayo seakan-akan tidak bermain dalam padang apabila beliau terlalu isolated dan beliau terlalu susah untuk link up dengan bahagian tengah dan juga winger yang menyebabkan beliau sering kehilangan bola. Bahkan kadang-kadang beliau sering menempatkan diri beliau dalam posisi yang offside. Ya, jadi apabila berada dalam kedudukan yang lebih offside, dia selalu buat run earlier. So, maka pemain-pemain pasukan dia tak boleh nak passing sebab mereka dah nampak terbentang luah Ifedayo berada dalam offside. So, bagi saya Ifedayo is... Bukannya Ifidayo yang dulu dia banyak membuang, uh, membuatkan banyak aksi serangan pasukan Melaka terbatas semalam. So semalam Melaka punya attacking memang nampak out lah dan mereka punya defensive shape pun nampak out dan saya harapkan mereka boleh perbaikilah untuk masa akan datang. Jadi itu sahaja ulasan saya. Assalamualaikum.